Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengingatkan tindakan segelintir pihak mendesak agar pelantikan Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman sebagai Duta Besar Malaysia ke Indonesia ditarik balik dilihat seolah-olah mempersoalkan kuasa yang di-Pertuan Agong. Perdana Menteri berkata pelantikan Ahli Parlimen Pasir Salat itu telah diluluskan Kabinet dan mendapat perkenan Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Kekurangan bekalan minyak masak paket yang berlaku setiap bulan akan pulih dalam masa terdekat selepas kerja-kerja pembungkusan dan agihan minyak dilakukan oleh syarikat pembekal minyak masak bersubsidi. Pengarah penguat kuasa KPDN-HEP Azman Adam berkata, sehingga kini pengeluaran minyak masak subsidi masih kekal sebanyak 60,000 tan metrik setiap bulan. Keputusan tawaran bagi kemasukan ke Tingkatan 6 tahun 2022 akan diumumkan pada 7 Julai ini. Laporan penuh di Awani 7.45 malam ini dan Astro Awani.com.